Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, sidang penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pertama sekali dan selama-lamanya, marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya dapat sama-sama sekali lagi pada malam ini, malam Jumaat, dapat sama-sama sekali lagi kita bertemu secara live di aplikasi TikTok. Yang mana pada malam ini saya ingin sambung semula bacaan kitab Risalah Kifayatul Mubtadi, yang mana pada pagi tadi kita dah baca, kita dah bahas berkaitan dengan sifat yang wajib bagi Rasul. Ada 4: Siddiq, Amanah, Tabligh, Fatanah. Jadi pada malam ini kita sambung pula, iaitulah sifat yang harus bagi Rasul, InsyaAllah. Yang mana yang berminat untuk belajar akidah ahli sunnah wal jamaah, bolehlah tonton live ini sampai habis insyaAllah. Jadi hukum belajar ilmu akidah ini adalah hukum wajib, wajib ain ataupun wajib syarak, yang mana mereka yang tidak mempelajari ilmu akidah ini ataupun ilmu tauhid ini, orang tersebut adalah orang yang berdosa, setiap hari duduk dalam keadaan berdosa kerana ilmu fardu ain dia terbahagi kepada 3. Yang pertama tauhid ataupun akidah, yang kedua fiqh, ilmu fiqh, ilmu yang membahaskan tentang cara-cara kita nak buat ibadat, dan yang ketiga ilmu tasawuf, ilmu yang membicarakan tentang sifat-sifat yang mahmudah, sifat-sifat yang terpuji, dan sifat-sifat yang mazmumah, sifat-sifat yang dicela. Jadi kitab Risalah Kifayatul Mubtadi ini cuma membahaskan ilmu tauhid, ilmu cara nak mengenal sifat-sifat Allah, sifat-sifat Rasul, dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. InsyaAllah kita sambung muka surat 31 baik, sambungan muka surat 31. Baik, yang ada kitab ni boleh tengoklah. Kitab ni kitab Risalah Kifayatul Mubtadi karangan almarhum Tuan Guru Haji Abu Bakar Ibrahim, mudir madrasah Pondok Bandar Hilir, Sik Kedah, Teluk Sik Kedah. Baik, jadi pada pagi tadi kita dah bahas sampai di mana? Sampai sinilah. Jadi kita sambung pula bawah ni. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa naf'ana bi'ulumihi fid darain amin. Dan wajib kita percaya, dan wajib ini wajib syarak, dengan makna kalau kita buat dapat pahala, kalau kita tak buat dijanji dengan siksa. Dan wajib kita, yakni tiap-tiap mukallaf, sama ada lelaki ataupun perempuan, percaya, yakni belajar oleh kamu sehingga kamu boleh percaya. Tu kena takdir macam itulah. Dan i'tiqad yakni mengaku sungguh, mengaku 100%, yakin 100% bahwasanya harus pada segala rasul-rasul itu,
harus pada segala rasul-rasul itu harus apa tu? Berperangai. Berperangai berakhlak, berperangai dengan perangai manusia. Jadi bagi segala rasul itu harus bagi mereka berperangai dengan perangai manusia biasalah. Sebab rasul ini adalah manusia. Jadi mereka pun berperangai, harus bagi mereka berperangai dengan perangai manusia. Jadi harus di sini yang kata harus pada segala rasul-rasul itu berperangai dengan perangai manusia tu, harus di sini bukan makna boleh pilih sama ada rasul nak berperangai dengan perangai manusia ataupun tidak mahu berperangai dengan perangai manusia. Harus di sini dengan makna tak berlawanan, lagi keadaannya rasul dan lagi keadaannya itu berperangai dengan perangai manusia. Bukan kata harus di sini harus dengan makna boleh pilih. Nak perangai dengan perangai manusia pun tak apa, tak mau perangai dengan perangai manusia pun tak apa, bukan lagu tu. Harus di sini maksudnya dengan makna tak berlawanan, lagi keadaannya rasul itu mesti berperangai dengan perangai manusia. Sebab rasul ini dilantik daripada kalangan manusia. Jadi harus pada segala rasul-rasul itu berperangai dengan perangai manusia. Perangai manusia yang mana? Yang sifat dah, yang tidak membawa kepada kekurangan. Walaupun para rasul itu berperangai dengan perangai manusia, tetapi perangai manusia yang tidak membawa kepada kekurangan. Martabat mereka itu rasul yang tinggi. Walaupun mereka ini, para rasul ini berperangai dengan perangai manusia, tetapi perangai manusia yang tidak boleh mengurangkan martabat martabat mereka itu sebagai rasul. Tu. Yakni yang tidak membawa kepada jatuh martabat mereka itu jadi rasul. Perangai manusia tu yang tidak menjatuhkan martabat mereka itu sebagai rasul lah. Tu. Contoh dia seperti makan. Makan. Manusia biasa pun makan, rasul pun makan. Minum. Begitu juga minum. Manusia biasa pun minum, rasul pun minum juga. Lagi baik sakit. Sakit. Manusia macam kita pun sakit, rasul pun sakit juga. Yakni sakit yang tidak meliarkan hati manusia. Maknanya sakit rasul ni bukannya sakit yang teruk-teruk lah, sehingga orang nak mereka pun tak boleh. Sakit yang tak menjauhkan manusia daripada mereka itulah. Bukan kata penyakit yang boleh meliarkan hati manusia daripada mereka itu. Adapun jikalau sakit yang meliarkan hati manusia, Allah Ta'ala pelihara ke atas mereka itu. Seperti sakit sopak dan juzam. Juzam ni luruh daging. Jadi Allah Ta'ala pelihara para rasul daripada berpenyakit seperti penyakit juzam, sopak. Yang ini penyakit-penyakit yang boleh meliarkan hati manusia untuk mereka. Jadi para rasul ni pun sakit, tapi sakit yang tak teruk sangat, yang tak meliarkan hati manusia. Tu. Berkahwin. Berkahwin. Kita manusia biasa pun berkahwin. Para rasul pun berkahwin juga. Dan sebagainya. Banyak lagi lah. Yakni bersuka-suka dengan isteri. Samalah. Kita manusia biasa pun bersuka-suka dengan isteri, berseronok dengan isteri. Para rasul pun samalah macam tu lah. Sebab mereka pun ada isteri. Mereka pun berseronok, bergembira bersama isteri mereka, kerana mereka rasul. Mereka manusia, rasul yang dilantik daripada kalangan manusia. Jadi mereka pun berperangai seperti perangai manusia lah. Makan, minum, sakit, berkahwin dan sebagainya. Tetapi yang sakit pun yang tidak mengurangkan martabat mereka itu. Makan, minum dan semualah yang tidak mengurangkan martabat mereka itu sebagai rasul. Dalil, bermula dalil, bukti, percaman di atas yang demikian itu, yang mengatakan para rasul ini harus berperangai dengan perangai manusia yang tidak mengurangkan martabat mereka itu yang tinggi.
Mana ada dalil? Dapat dilihat orang-orang yang semasa dengan mereka itu. Jadi siapa dia orang-orang yang semasa dengan mereka itu? Para sahabat lah. Para sahabat ni hidup sezaman dengan Nabi, bertemu dengan Nabi, beriman dengan Nabi, ikut dakwah Nabi, ikut sunnah Nabi. Para sahabat. Jadi para sahabat melihat sendiri dengan mata kepala mereka. Melihat apa? Nabi ni berperangai dengan perangai manusia, makan, minum, sakit, berkahwin dan sebagainya. Para sahabat lihat sendiri. Jadi para sahabat yang cerita pada tabi' hingga ke bawah dipanggil khabar mutawatir. Para sahabat lah yang menceritakan kepada para tabi'in itulah hingga ke bawah. Yang tu yang dipanggil khabar mutawatir. Jadi para sahabat ni melihat sendirilah keadaan tersebut, kerana para sahabat hidup bersama dengan Rasulullah, berjuang dengan Rasulullah. Harian mereka tu bersama dengan Rasulullah. Baik. Itulah dalil dia. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa naf'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Dan wajib kita percaya, wajib syarak dengan maksud buat dapat pahala. Kalau tak percaya berdosa, dihukum, dijanji seksa oleh Allah Ta'ala di akhirat nanti. Dan wajib kita percaya apa? Dan i'tiqad, yakni mengaku sungguh dalam hati, 100% yakin bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangsa Arab. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangsa Arab. Bangsa Arab lagi Quraisy, yakni bangsa Arab Quraisy. Jadi bangsa Arab dulu banyak bangsa. Arab pun banyak bangsa. Jadi Nabi kita dilahirkan daripada kalangan bangsa Arab Quraisy. Baik. Ayahanda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bernama Abdullah. Jadi ayah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bernama Abdullah, anak Abdul Muttalib. Jadi Abdullah tu anak siapa? Anak Abdul Muttalib. Jadi Abdul Muttalib ni tok wan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dia punya keturunan lah, silsilah keturunan. Nabi Muhammad bin Abdullah, Abdullah anak Abdul Muttalib, Abdul Talib anak Hashim, Abdul Muttalib anak Hashim, Hashim pula anak Abdul Manaf, Abdul Manaf anak Qusay, Qusay anak Kilab. Ni keturunan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia, iaitu keturunan Quraisy, Arab Quraisy. Baik. Itu keturunan daripada ayah dia lah, Abdullah. Kemudian keturunan daripada ibu dia pula, dan bondanya bonda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bernama Aminah. Bonda kepada Nabi kita bernama Aminah, anak Wahab. Aminah tu anak kepada Wahab. Wahab pula anak Abdul Manaf. Wahab pula anak Abdul Manaf. Abdul Manaf pula anak Zuhrah. Zuhrah pula anak Kilab. Ini adalah keturunan di sebelah mak adalah ibu kepada Nabi Muhammad. Ni keturunan dia. Diperanakkan dia ataupun dilahirkan dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang tanya kita di manakah dilahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jawapannya di Mekah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di Mekah. Dan dibangkitkan dia, yakni dilantikkan dia Nabi Muhammad menjadi rasul. Dilantik Nabi Muhammad menjadi rasul itu di Mekah juga.
Nabi Muhammad dilantik menjadi Rasul di Mekah juga, dilahirkan di Mekah, dilantik menjadi Rasul pun di Mekah juga. Jadi Nabi berdakwah di Mekah ni selama 13 tahun. Di Madinah 10 tahun. Yang tu yang masyhur lah, yang selalu kita dengar. 13 tahun di Mekah Nabi berdakwah. 10 tahun di Madinah. Jumlah dia 23 tahun Nabi berdakwah supaya umat ketika itu masuk Islam. Kerana ketika itu para manusia kebanyakan sembah berhala. Mereka tak tahu Tuhan mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi tugas Rasulullah untuk menyebarkan dakwah, mengajak mereka untuk kembali menyembah Tuhan yang sebenar, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan ada yang pendapat yang mengatakan 12 tahun lebih di Mekah, 10 tahun di Madinah. Maknanya tak cukup 23 tahun lah. 22 tahun yang lebih. Itu pendapat yang lain lah. Tapi yang masyhur 23 tahun. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Qala musannif rahimahullahu ta'ala. Kemudian berpindah ataupun berhijrah ia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Lepas pada Nabi kita berdakwah di Mekah selama 13 tahun, kemudian Nabi pun berhijrah ke Madinah. Kerana apa? Kerana mendapat tentangan yang hebat daripada kaum kafir Quraisy ketika itu. Sehingga ada yang nak mencederakan Nabi, ada yang nak membunuh Nabi dan sebagainya. Ada yang mengejek Nabi, ada yang mengata kepada Nabi dan sebagainya. Jadi disebabkan tentangan yang sangat hebat ketika itu, Nabi pun berbincang dengan para sahabat, bermesyuarat dan membuat keputusan untuk berpindah ataupun berhijrah daripada kota Mekah ke Madinah. Ini ke kota Madinah. Baik, itulah peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, wafat ia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Jadi Nabi kita wafat ataupun meninggal di Madinah, ini di kota Madinah. Yang mana maqam Nabi sekarang ini berada di Masjid An-Nabawi. Masjid An-Nabawi adalah maqam Nabi kita. Yang mana maqam Nabi kita bersebelahan dengan maqam sahabatnya, iaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dan juga maqam sahabatnya seorang lagi yang bernama Sayyidina Umar Al-Khattab. Jadi mereka dikebumikan, dimaqamkan di situlah, di kawasan Masjid An-Nabawi tu. Baik. Jadi mereka adalah sahabat yang sejatilah dunia akhirat, sehingga kan bila wafat pun dimakamkan di sebelah-sebelah saja. Jadi wafat Nabi kita tu di Madinah Al-Munawwarah. Kalau orang tanya kita di manakah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwafatkan oleh Allah, dimatikan oleh Allah, iaitu di Madinah Al-Munawwarah. Itu jawapannya. Qala musannif rahimahullah ta'ala, dan dikuburkan dia, yakni dimakamkan dia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Nabi kita tu dimakamkan di Madinah juga, wafat di Madinah, dimakamkan pun di Madinah juga. Jadi kita kalau boleh ambillah peluang, pilah ziarah Nabi. Ziarah Nabi kita yang ada di Madinah, di Masjid Nabawi itu, kawasan itulah. InsyaAllah kita pergi, Nabi kenal kita. Nabi kenal kita. Nabi kita, barang siapa yang menziarahku ketika aku mati, seolah-olah dia menziarahku ketika mana aku hidup, dan wajib syafaat baginya. Jadi pergilah ziarah, ambil peluang lah. InsyaAllah tempat-tempat lain kita boleh pergi, khususnya bagi orang yang duit banyak tu lah, yang berkemampuan. Tapi kadang-kadang ni orang tak berduit pun, tapi Allah Ta'ala jemput. Allah Ta'ala jemput, boleh sampai juga di kota Mekah dan juga Madinah, insya-Allah. Baik, ada yang tanya kitab apa ni Ustaz? Kitab Risalah Kifayatul Muhtadi. Risalah Kifayatul Mubtadi, kitab karangan almarhum Tuan Guru
Tuan Guru Haji Abu Bakar Ibrahim, mudir madrasah Pondok Bandar Hilir, tulis Tua Sik Kedah. Jadi saya bacalah kitab dia nah. Mudah-mudahan pahala sampai juga kepada almarhum Tuan Guru insya-Allah. Baik. Jadi dikuburkan ataupun dimakamkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Di Madinah. Terletak di kawasan Masjid An-Nabawi itulah. Jadi kita pakat-pakatlah pergi ziarah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun sekali dalam seumur hidup kita. Pergilah sekali jumpa Rasulullah. Mudah-mudahan Rasulullah kenal kita di padang mahsyar di akhirat nanti. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti insya-Allah. Baik. Dikuburkan dia Nabi kita di Madinah di rumah Sayyidatina Aisyah. Dikuburkan, dimakamkan Nabi kita di rumah Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, iaitulah ummul mukminin. Sayyidina Aisyah ni adalah digelar dengan ummul mukminin, ibu segala sekalian orang yang beriman. Itulah Sayyidina Aisyah, isteri kepada Nabi kita. Baik. Inilah cara inilah yang kita sebut tadi tu, cara percaya, cara beriman akan segala rasul. Itulah cara dia nak beriman dengan segala rasul. Kita kena belajar sifat-sifat yang wajib bagi rasul, sifat yang harus bagi rasul, dan kita kena kenal lah keturunan dia, kena ambil tahu tentang keturunan Nabi Muhammad dari sebelah ayah dia, dan keturunan dari sebelah mak dia, ibu dia. Kita kena ambil tahu lah. Kena baca kitab sirah, kitab-kitab yang menceritakan tentang silsilah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Baik, dan inilah dikata oleh ulama, ulama ni siapa? Ulama ni maknanya orang yang bersifat dengan ilmu. Orang yang bersifat dengan ilmu dipanggil ulama. Orang yang ada ilmu dipanggil ulama. Orang yang alim, yang bersangkutan alim al-allamah, ulama. Alim ni orang yang bersifat dengan ilmu. Dikata oleh ulama terkandung di dalam makna perkataan Muhammadur Rasulullah. Maknanya kita kena tahu ni, yang kata terkandung Muhammadur Rasulullah ni, kita kena ambil tahu ni tentang keturunan Nabi Muhammad, sebelah ayahnya, sebelah ibunya, semua tu terkandung dalam Muhammad Rasulullah. Jadi siapa dia tak tahu tu, kita takut akidah dia tu tak sah. Sebab dia hanya sebut saja, pandai sebut, tapi dia tak tahu apa yang terkandung dalam Muhammad Rasulullah tu. Dia tak tahu Nabi kita dilahirkan di mana, dibangkitkan di mana, dilantik menjadi rasul di mana, wafat di mana, berpindah ke mana, dimakamkan di mana. Kena ambil tahu lah. Sebab semua itu setengah ulama mengatakan terkandung dalam perkataan Muhammadur Rasulullah. Baik, 4 sifat yang wajib terkandung di dalam makna perkataan Muhammadur Rasulullah tu. 4 sifat yang wajib. Apa dia? Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Siddiq, benar, Rasulullah tu benar, segala rasul tu benar. Siddiq, amanah, jujur, boleh harap, jujur. Tabligh, menyampaikan segala-galanya, segala hukum yang disuruh sampai oleh Allah, mereka sampaikan semuanya, tidak sembunyi walaupun setengah huruf. Lagi ada fatanah, cerdik. 4 sifat yang wajib bagi rasul terkandung dalam Muhammadur Rasulullah. 4 sifat yang wajib bagi segala rasul, dan 4 sifat yang mustahil atas rasul, mustahil atas segala rasul. Apa dia?
lawan bagi yang wajib tadi lah. Kalau yang wajib, yang pertama siddiq, wajib bagi segala rasul, bersifat dengan siddiq, itu benar. Lawannya kadzib, dusta. Jadi dusta tu adalah mustahil atas rasul. Mustahil atas rasul bersifat dengan dusta. Lagi yang kedua, siddiq amanah, wajib bagi segala rasul bersifat dengan amanah, artinya kepercayaan ataupun boleh harap, jujur. Lawan dia apa dia? Khianat ni tak amanah, tak boleh harap, tak jujur. Tu. Jadi khianat itu adalah mustahil atas segala rasul. Yang ketiga, apa dia? Tabligh, menyampaikan. Wajib, sifat tabligh ini wajib wajib bagi rasul. Lawannya adalah kitman, sembunyi, menyembunyikan ilmu, itu adalah mustahil atas segala rasul. Dan yang terakhir, sifat yang wajib bagi rasul apa dia? Fatanah, itulah cerdik, bijaksana. Lawannya adalah baladah, bodoh. Jadi bodoh itu, baladah itu adalah mustahil atas rasul. Yang wajib bagi rasul adalah fatanah. Jadi 4 tadi, lawannya ada 4 jugalah. Tu. Kita kena pegang yang mana? Jangan pegang yang mustahil. Kita pegang rasul itu tak dusta, kerana dusta itu adalah mustahil. Yang kedua, rasul itu tak khianat, kerana khianat itu adalah mustahil. Yang ketiga, segala rasul itu tak kitman, tak menyembunyikan ilmu, kerana kitman itu adalah mustahil atas rasul. Dan yang keempat, segala rasul itu tak bodoh, tak baladah, tak bodoh, kerana baladah ataupun bodoh itu adalah mustahil atas rasul. Yang tak itulah dipanggil istihalah. Istihalah itu mustahil, yang tu kita kena pegang. Yang itulah terkandung dalam Muhammad Rasulullah. Dan juga 4 yang wajib tadi terkandung. Manakala mustahil itu tak terkandung. Mustahil itu tak terkandung dalam Muhammad Rasulullah. Jangan kita silap faham. Jangan kita silap faham. Kalau kita silap faham, boleh mengakibatkan rosak akidah kita. Baik. Dan satu sifat yang harus pada mereka itu rasul, ini mesti bersifat dengan sifat kemanusiaan. Iaitulah segala rasul itu mestilah bersifat dengan sifat kemanusiaan, walaupun mereka bersifat dengan sifat kemanusiaan, tetapi tidak mengurangkan martabat mereka itu yang mulia. Tidak mengurangkan martabat mereka itu yang tinggi. Dengan makna bahawa seseorang yang berkata Muhammad Rasulullah, apabila seseorang itu berkata Muhammad Rasulullah, mestilah ia seseorang yang berkata tadi itulah mengetahui ataupun reti, faham dan memahami bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdul Manaf, anak Qusay, anak Qilab, dan bundanya ataupun ibunya bernama Sayyidatuna Aminah, anak Wahab, anak Abdul Manaf, anak Zuhrah, anak Kilab, yang diperanakkan dia Nabi di Makkah, di Makkahul Mukarramah, dan dilantikkan dia Nabi menjadi rasul di Makkah, kemudian berpindah ke Madinah. Jadi ketika mana Nabi berpindah ataupun berhijrah daripada kota Mekah ke Madinah, ketika itu umur baginda adalah 53 tahun. Berpindah ke Madinah dan wafat ya Nabi, wafat ya Nabi, ya Rasul di Madinah, di kota Madinah, dikubur akan dia ataupun dimakamkan akan dia, akan Nabi di Madinah, di Madinah, di rumah Sayyidatuna Aisyah. Dimakamkan Nabi itu di rumah Sayyidatina Aisyah. Baik. Yang tetap bersifat dengan 4 sifat yang wajib
bagi segala rasul. Yang mana Nabi kita tu yang tetap bersifat dengan 4 sifat tadilah, yang wajib bagi segala rasul, iaitulah siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Baik. Dan tidak bersifat, yakni yang dipanggil istihalatul mustahil, tidak bersifat sama sekali dengan 4 sifat yang mustahil. Apa dia 4 sifat yang mustahil? Kadzib, dusta, khianat, tidak jujur ataupun tak boleh harap. Apa lagi? Ketiga, kitman, menyembunyikan. Keempat, baladah, bodoh. Jadi 4 tersebut adalah sifat yang mustahil atas rasul, maka tidak sama sekali mereka itu bersifat dengan sifat yang mustahil tadi atas segala rasul. Maknanya 4 sifat yang mustahil itu para rasul tidak bersifatlah dengan 4 sifat mustahil itu. Dan bersifat dengan satu sifat yang harus, dan dengan satu sifat yang harus, dan bersifat mereka itu segala rasul dengan satu sifat yang harus, iaitulah berperangai ataupun bersifat mereka itu segala rasul dengan sifat-sifat manusia. Pada segala rasul itulah Rasulullah yang sebenarnya. Itulah sifat-sifat rasul yang sebenarnya. Inilah makna Muhammadur Rasulullah. Inilah yang kata bersifat mereka itu dengan yang 4 sifat yang wajib tadi, dan tidak bersifat mereka itu dengan segala sifat mustahil atas rasul itu, dan bersifat mereka itu dengan sifat yang harus. Inilah makna Muhammadur Rasulullah yang terkandung dalam kalimah Muhammadur Rasulullah, yang menjadi kewajipan, yang menjadi kefarduan, kewajipan di atas tiap-tiap mukallaf mengetahui. Di atas tiap-tiap mukallaf mengetahui. Mukallaf ni siapa? Mereka yang diberati hukum syarak ke atasnya. Mereka yang diberati hukum syarak ke atasnya dipanggil mukallaf. Maknanya tiap-tiap perbuatan mukallaf tersebut tidak terlepas daripada hukum syarak. Hukum syarak ni ada 5. Wajib, sunat, haram, makruh, harus. Jadi 5 ini dipanggil hukum syarak. Maka perbuatan mukallaf tadi tak lepas daripada 5 tadilah. Jadi mengetahui sifat-sifat rasul yang wajib, yang mustahil, yang istihalah dan sifat yang harus, yang terkandung dalam kalimah Muhammadur Rasulullah itu adalah suatu kewajipan. Maknanya kalau kita tak buat, kita tak mengaji, kita tak ambil tahu, maka dihukumkan dengan berdosa, hukum syarak, berdosa, dijanji siksa oleh Allah Ta'ala di akhirat nanti. Jaga-jagalah. Jadi kita kena mengajilah, kena ambil tahu rasul kita macam mana, nama apa, keturunan dia. Tak ingat tak apa, yang penting kita ambil tahu dulu. Kita baca buku-buku sejarah, kita baca kisah-kisah Nabi, supaya kita dapat menghayati, supaya kita dapat mencintai Nabi kita. Bukan sekadar sebut di mulut cinta Nabi, tapi sejarah pun, sirah pun kita tak ambil tahu, tentang keturunan Nabi pun kita tak ambil tahu. Maka itu adalah cinta yang palsu. Kalau kita betul-betul menyintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sepenuh hati, maka kita kena ambil tahulah tentang keturunan Nabi, tempat kelahiran Nabi, tempat dilantik Nabi, tu maknanya ada berkaitan dengan Nabi lah, kena ambil tahu. Baik. Jadi kewajipan di atas tiap-tiap mukallaf mengetahui dan memahaminya, seperti berkata oleh segala ulama. Ulama kata apa? Man lam yafham ma'nahuma
fahuwa kafirun wa in shalla wa shama ramadana wa haji baitillahil haram. Sekali lagi, seperti yang kata kewajipan tadi, mengetahui tentang sifat-sifat Rasul, dan sifat yang wajib, yang istihalah dan juga yang harus tadi tu, kewajipan ke atas tiap-tiap mukallaf seperti berkata oleh segala ulama. Maknanya segala ulama lah, kebanyakan ulama mengatakan man lam yafham, barang siapa yang tidak memahami, yang tidak reti maknahuma, makna kedua-duanya, makna la ilaha illallah dan makna Muhammadur Rasulullah. Makna bukannya terjemahan. Kalau terjemahan la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah, Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu pesuruh Allah, itu terjemahan. Kita kena tahu makna, yakni makna yang tersirat dalam kalimah tu. Barang siapa man lam yafham, barang siapa yang tidak faham, tidak reti, dengan maksud dia tak belajar, maknahuma, makna kedua-duanya, maksud kedua-duanya iaitu la ilaha illallah dan Muhammadur Rasulullah tu, fahuwa kafirun, maka dia tu adalah kafir. Kafir. Wa in shalla, dan jika dia tu sembahyang sekalipun, wa shama ramadana, walaupun dia puasa Ramadan sekalipun, wa haji baitillahil haram, walaupun dia pergi haji ke Baitullahil Haram sekalipun, dia tu dikira kafir. Sebab apa kafir? Sebab man lam yafham, sebab dia tak faham, dia tak erti makna kedua-duanya, makna kalimah la ilaha illallah dan makna kalimah Muhammadur Rasulullah. Apa yang terkandung dalam kalimah la ilaha illallah dan apa yang terkandung, yang tersirat dalam kalimah Muhammadur Rasulullah tu, dia tak ambil tahu, dia tak tahu, dia tak mengaji, maka dia itu dipanggil kafir. Kafir di sisi Allah Subhanahu wa taala, walaupun dia pergi masjid, walaupun dia sembahyang di masjid, walaupun dia puasa Ramadan penuh, walaupun dia pergi haji, walaupun dia pergi umrah tiap-tiap bulan, dia itu dikira kafir di sisi Allah. Kafir dengan makna munafik. Di sini kafir dengan makna munafik. Munafik. Jadi itulah, sekadar itu dululah perbahasan berkaitan dengan sifat Rasul. Jadi secara kesimpulannya, kita kena belajar ilmu ini, ilmu tauhid, kerana ia adalah fardu ain, fardu ke atas tiap-tiap orang Islam yang mukallaf. Barang siapa yang tak belajar, di akhirat nanti dia akan diseksa oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam neraka. Na'udzubillahi min zalik. Jadi sekadar itu dululah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. InsyaAllah ada masa lepas nanti kita akan sambung kembali, iaitulah rukun iman yang ketiga, iaitulah beriman dengan segala malaikat, insyaAllah. Jadi sekadar itu dulu yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang dan yang lemah daripada kelemahan diri saya sendiri. Saya mohon maaf jika ada terkasar bahasa, tersalah bicara, dan mohon maaf di atas segalanya lah. Jadi aku liqauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.